Assalamualaikum dan hai, kembali bersama saya Nisa K untuk Amanz 24 untuk kita saksikan perkembangan menarik dunia teknologi sepanjang tempoh 24 jam yang lalu. Apple kini telah mengumumkan penawaran iMac Pro untuk pasaran Malaysia. Komputer dengan spesifikasi tinggi ini ditujukan kepada pengguna profesional dan ditawarkan pada harga bermula RM20,949. Selain Apple, Samsung di Malaysia turut telah memperkenalkan monitor ultra lebar terbaru mereka bersaiz 49 inci dan ditawarkan pada harga RM6,499. Maybank pula kini telah memulakan ujian pembayaran nirtunai Maybank QR Pay di laman menara Maybank dan dijangka ditawarkan secara meluas kepada umum bermula Januari 2018 kelak. Dan akhir sekali, kini Brightstar Malaysia telah mengumumkan penawaran OnePlus 5T untuk pasaran tempatan di mana ia dijual pada harga bermula RM2,449. Sekian sahaja rangkuman ringkas dunia teknologi sepanjang tempoh 24 jam yang lalu. Jumpa lagi. Saya Nisa K. Yosh!